Seramai 6,000 wanita dari golongan B40 disasarkan mengambil bahagian dalam program saringan serviks percuma Etika dengan kerjasama Rose Foundation di seluruh negara. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail berkata pihaknya sentiasa menggalakkan wanita Malaysia menjalani ujian HPV DNA, memandangkan ujian ini boleh mengesan kehadiran virus HPV dengan lebih awal sebelum terjadinya perubahan pada sel di kawasan serviks. Laporan Daftar Kanser Kebangsaan 2007-2011 memetik kanser serviks adalah kanser ketiga paling kerap berlaku di kalangan wanita antara wanita Malaysia dengan 7.6 kes bagi setiap 100,000 wanita. Walau bagaimanapun, kanser serviks boleh dicegah dengan syarat ia haruslah dikesan di peringkat awal. Malangnya, 80% kes kanser serviks di Malaysia dikesan pada peringkat yang lewat seperti yang Prof. katakan dan menyebabkan kematian. Kerajaan melalui Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara LPPKN telah menawarkan perkhidmatan saringan kanser serviks melalui ujian HPV DNA secara percuma di Klinik Nur Sejahtera di seluruh negara sehingga hujung tahun ini. Sehingga Julai 2019, seramai 14,875 wanita telah menjalani pemeriksaan HPV DNA dengan peruntukan RM7 juta oleh kerajaan bagi tujuan ini. Hasil saringan mendapati seramai 408 wanita telah didapati positif dan dirujuk ke hospital untuk rawatan lanjut. Program saringan serviks percuma ini bakal berlangsung selama setahun termasuk di Sabah dan Sarawak.